السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ولا تجعلنا فتنة للقوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نعوذ بك من شرور من عادانا اللهم من اراد بنا سوءا فاشغله في نفسه Rabbana alaihi taufikalna, wailaika anabna, wailaika almasir. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT yang bagi rahmat dan nikmat pada kita. Yang mana dengan rahmat dan nikmat itu kita dapat bersama dalam jelas ilmi kita pada hari ini. Kau Muslimin dan Muslimat yang sekian perjalanan kita hari ini adalah sebagai biasa dalam buku pembinaan diri kita. Kita habis dalam siri yang ke-8 dan hari ini kita masuk siri yang ke-9. Siri-siri yang ke-9, sebagaimana ada dapur kita ni. ni. Aa, mengikut biasanya ialah aa, dalam madah pertama ialah kita hafal Quran. Itu mengikut sebagaimana kalau lah kita duduk dalam kelompok kita maju kecil-kecil itu adalah aa, mengikut aturan guru lah sebagian surah mana ada dapur kita ni. Dari surat al-Nasir sampai surat al-A'la. Ha, jadi Mengikut apa yang diarahkan oleh guru kita lah Kita sekarang ni dalam jenis ilmi yang ramah Kita tak, tak berjalan lah. ni, Ha, Kita pergi pada Yang kedua ialah tafsir Quran Tafsir Quran Hari ini kita akan belajar surah An-Nas ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-6. Ini. Mempelajari surah An-Nas ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-6 insya-Allah. Sebagaimana biasa adalah kita nak tahu mentelamat kita belajar hari ni ayat 4 sampai ayat 6 ni Kenapa mentelamat kita kita nak sapa dano. Ha cu kita nak nak sapa dano. Jadi segi pengetahuan dan maklumat kita satunya dapat mengetahui hakikat was-was syaitan. Ha, jadi hari ini kita belajar surah ni. Ha, jadi kita nak tahu hakikat was-was syaitan tu apa dia yang keduanya dapat mengetahui arti syaitan khannas. syaitan khannas itu apa syaitan khannas? Min syaril waswasil khannas. Ha, apa syaitan khannas itu? itu kita nak tahu itu. Yang ketiga dapat mengetahui senjata mukmin dalam menghadapi bisikan syaitan. kita nak tahu senjata kita, alat kita nak lawan syaitan, syaitan bisikan syaitan itu alat apa? Kita nak pakainya. Itulah antara apa dia menteramat di segi apa dia pengetahuan dan maklumat. Yang kedua dari segi keimanan, segi, segi keimanan ini, segi bime ini, segi teguh keimanan kita, yang pertama dapat keyakinan bahawa syaitan tetap ada dan dialah seteru bagi manusia. Kita yakin, kata syaitan tetap ada. Ha, bukan tak ada syaitan. Ada kan, kan setengah, manusia tu adalah yang menafi syaitan. Tak ada syaitan. Syaitan ada. Ikut akidah kita, kita yakin kita syaitan ada. Dan dia lah seteru bagi manusianya. Ha, seteru bagi manusia pertama syaitan ni. Kita yakin gitu. Yang kedua, dapat keyakinan bahawa syaitan selalu membisik-bisikkan keburukan ke dalam jiwa manusia. Ha, kita yakin. Kata syaitan ini selalu duduk bisik benda buruk dari hati, hati manusia ni selalu ada isi benda buruk semua benda tak bagi kita gambar tak molek ilham benda tak molek kepada kita itu adalah kerja syaitan nah, itu adalah dari segi keimanan dari segi pelaksanaan segi kita nak buat nak pertibat nah, nak pertibat kita nak buat gapo katik yang pertama selalu membaca doa istiazah kepada Allah daripada keburukan dan kejahatan syaitan. Kita selalu membaca auzubillah. Sebab tu maknanya ada gapo tu auzubillah minas syaitan rajim. Rasa mari bisik ke setel di, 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 di kita kita baca auzubillah minas syaitan rajim. Begitulah. ha, gitulah. Sehingga kita baca Quran pun disarankan kita tu baca auzubillah minas syaitan rajim. Ya. Yang kedua selalu membaca surah an-nas ini pada menolak gangguan waswas dan bisik ke syaitan. Ini di antara senjata ni, eh, senjata untuk menolak syaitan, ha baca surah an-nas ni. Qul a'udzu birabbin nas, sehingga akhir ayat tu. Ha nah, itulah maknanya metamak yang mana kita ni situ kita belajar gini insya-Allah. Maka sekarang bagilah kita pergi pada nas ayat. Nas ayat yang mana kita akan belajar gini ialah auzubillahi minasyaitonir rajim ayat yang keempat dah min syarril waswasil khannas ha dulu kita belajar dah ayat 1 2 3 hari ni kita masuk ayat yang keempat yang kelima yang keenam ha min syarril waswasil khannas maksudnya daripada kejahatan bisikan syaitan pembisik yang datang dan menghilang bersembunyi itu mana khannas kita minta perlindungan dengan Allah daripada kejahatan bisik ke syaitan. Syaitan mana syaitan yang khannas. Ah ni syaitan khannas. Syaitan khannas itu pembisik yang datang dan menghilang. Mana dia mari, dia kelok, dia ya. Ah jadi ya tobe, ya ya masuk semula. Dia supaya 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 kuralah. Ah tak ada orang ha ya tobe. Kalau palo tobe. Buat ada orang kelok balik semula. Ah syaitan ni pagi syaitan khannas macam sini. Ha, bila kita baca doa istiazah, hayal kelok. Ha, bila kita tak baca, hayal mari, bengoh hari. Ha, itu pakai syaitan khanas. Ha, jadi syaitan yang mem, yang membisik, pembisik yang datang dan menghilang. Mari datang dan hilang. Ha, itulah yang mana kita ha, dapat daripada ayat yang keempat. Min syarril waswasil khanas. Maksudnya dari kejahatan bisikan ke syaitan Minta melindungi daripada kejahatan bisik syaitan Pembisik yang datang dan menghilang Yang bersembunyi Yang sembunyi. Hai pun cak kuam cua rai Kuang pu kesab, From the mischief uh, Mischief of the whisper Of evil, Who withdraw of this whisper Ah ha, Itu maknanya ha, Apa dia terjemuh dalam bahasa siyah Lebih kurang eh, Di mana ada sama kita ni Ayat yang kelima Alladhi yuwas wisufi sudurin Alladhi yuwas wisufi Maksudnya Yang membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia ha, Syaitan khonnas tadi Ya bisik kejahatan Ya bisik ya wi, wi ia isi benda hak jahat ha, Benda hak buruk Wi napak benda hak buruk ke dalam dada manusia. Ah ha, syaitan itulah yang mana kita minta berlindung daripada ha, dengan Allah Subhanahu taala, daripada dia. yang ha, Ia membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia, tikasib kesak neiหัวหัวอก ของมนุษย์. Nah. The same who whisper into the heat of making. Minal jinnati wan nas ayat kanan, minal jinnati wan nas. Maksudnya dari golongan jin dan manusia. Ha, jadi syaitan daripada golongan jin dan juga daripada golongan manusia. Itu kita minta beli nombor dua-dua jenis tu. Ha, ada syaitan pada manusia, ada syaitan daripada jin. Jadi, ha, maka kita minta beli nombor daripada ha, bisikan mereka itu. Ha, Cak mu jin dan among jins and among men. Ha, itulah apa ayat tiga ayat yang mana kita akan masuk cara pada hari ini insya-Allah. Ah di keterangan ayat, keterangan ayat. Min syarril waswasil khannas. Ayat yang keempat yang mana kita lalu-lalu lalu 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 ni kita nak ambil keterangan dan syarahan ayatnya. Min syarril waswasil khannas. Maksudnya aku minta berlindung dengan Allah dari keburukan bisikan syaitan yang khannas. Ha, kita minta berlindung dengan Allah daripada keburukan bisikan syaitan. Bisikan dia tu buruk. Ha, kita minta berlindung dengan Allah. Ha, syaitan mana syaitan yang khannas. Syaitan yang khannas. Ha, syaitan hak, hak hak apa dia? Halau tu dia kelok semula. Halau tu dia kelok semula tu. Ha tu syaitan khannas. Ha, halau kelok semula pula. Allah memerintahkan Rasulnya bersama umatnya. Ini perintah Allah dan Rasul. Kul a'udzu birabbin nas. Kul perintah pada Nabi itu dan juga pada umat. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Allah memerintah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam bersama umatnya. Umat pun kena perintah juga bersama supaya meminta perlindungan dan menjaga inya daripada kejahatan ataupun keburukan bisikan syaitan yang khannas. Ha, jadi rasul pun telah juga supaya minta berlindung. Umat pun Allah perintah juga supaya minta berlindung daripada syaitan ni. Menunjuk tak syaitan ni adalah ha, teruklah benda yang jahat Minta perlindungan dan menjaga inya minta telah jaga daripada kejahatan ataupun keburukan bisikan-bisikan syaitan yang khannas. Amin. Ha, minta jauh daripada itu. Syaitan yang khannas iaitu yang sangat banyak mengundur dan bersembunyi apabila disebutkan nama Allah oleh seseorang hamba. Ha tu panggil syaitan khannas tu. Jadi syaitan yang banyak bila sebut nama Allah ya hundo. Ha, bila tak sebut nama Allah ya mari. Ha, jadi kita kena sebut nama Allah banyak barulah dia tu nak hundo. Barulah dia tu nak mengelak kepada kita. Sebab itu yang masa dekat semua kita. Berduk, mari duk waswah kita semua ataupun mari bisik kita semua. Mari isi benda tak molek dari de, de, diri kita. Ha. Syaitan Al-Khannas ini. Apabila disebut nama Allah. Dia mengundur diri. Dia menyembunyi. Bila sebut nama Allah, dia undur diri. Ha. Dia kelok. Dan apabila tidak disebut nama Allah. Dia menggangguhkan mengganggu dan membisik-bisik hati anak Adam. Bila tak, bila, sebut nama Allah yang mai harulah. Ha, di kita ni. Yang mari ilham gitu, ilham gini, we nampak gitu, nampak gini, nampak, nampak benda tak moleklah. Ha tu cer lah tu sebab tu bila mari bisikkan lagu tu kita auzubillahi minasyaitanir rajim. Baca lah dah. Ha tahu dah kata syaitan mai hari mari hari, hari kita dah tu, mai kuasa kita dah. Ha, jadi kita jangan dok dok lama dia. Ha, kita sedah lah. auzubillahi minasyaitanir rajim. Ha. Jadi bila bila sebut nama Allah dia ngundur diri. Ha, bila tak sebut nama Allah ha, dia kita. Itulah syaitan khannas. Waswas dan bisikan syaitan di dalam jiwa manusia itu tidak diketahui kepiatnya dan caranya oleh kita. Tetapi kita akan dapat pastinya di dalam kenyataan hidup yang beraneka macam keburukan di dalam hidup. Sesungguhnya syaitan telah istihar peperangannya terhadap anak Adam dan telah diizin kepadanya oleh Allah mengikut hikmat yang dikehendakinya. Dan Allah telah menyediakan iman kepada anak Adam sebagai perisainya dan zikir sebagai bekalannya dan istiazah sebagai senjata dan Allah memerintah supaya digunakan kesemua kelekapan itu untuk menghadapi syaitan. Ha, ini kita kena syaitan. Katanya Was-was dan bisikan syaitan di dalam jiwa manusia itu tidak diketahui kepiatnya dan caranya oleh kita. Ya bisiklah mana, ya istilah mana oleh tubuh kita, kita tak tahu cara dia. kita akan tahunya benda tu bit luar ni ha, dia. jadi cara syaitan bisik tu kita tak tahu mana kita tahu dah kita, kita rasa dah kata syaitan bisik kita kita tak nak dengar apa ni mana tak dengar ni tapi dia duk buah perasaan eh, we nampak kata orang tu karuk kata gini gitu gini je sebagai macam-macam macam lah mai kita tu ha dia jadi mari cara dia kita tak tahu tapi kita tu adalah turut dia tu dalam hati kita tu ha tu dia waswas -was dan bisikan syaitan di dalam jiwa manusia itu tidak diketahui kafiatnya dan caranya oleh kita kita tak tahu cara dia tetapi kita akan dapat pastinya di dalam kenyataan hidup yang beraneka macam keburukan di dalam hidup ha, kita boleh tahu hasil daripada dia duk bisik kita tu kita pergi buat benda tu dalam hidup kita ni macam-macam lah ha, kalau nak pergi buat kena bahagia, orang orang kena orang lah ha, kalau nak kata orang orang berkata orang lah ha, nak maki orang maki orang lah itu maknanya hak dalam kenyataan hidup kita ada macam-macam hak yang ubah agama mana tu kita tak tahu juga tak eh? tak, ada, tak ada boleh rasa benda tu cara dia tu ha, tapi dalam petikam kita tu ada Ha, menapak kata itu perbuatan syaitan biasa itu. Ha, bukan pada ajaran Allah dah. Sesungguhnya syaitan telah istihar peperangannya terhadap anak Adam. Dan telah diizinkan kepada oleh Allah. Mengikut hikmat yang dikandakinya. Syaitan dia, dia istihar dah. Orang nak anak Adam. Dia nak lawa anak Adam. Dia nak kena anak, anak, anak Adam. Jadi setelah Allah menetapkan dia atau kata mu tu neraka dah tetap neraka ha itu dia apa kalau gitu aku nak buat kena anak ade aku nak wasuahkan anak ade jadi tu hai izin dia situ ada hikmat kita tak tahu hikmat apa tu jadi dakwaan syaitan hendak daripada taala yang you know nak buat kena anak ade tu tu hai izin dia Ha, jadi ada hikmat lah Apa hikmat tu kita tak tahu lah Allah izinkan pada dia tu Dan Allah telah menyediakan iman kepada anak Adam sebagai perisainya ha. Jadi sebenarnya anak Adam ni Terhadap iman Iman Dalam hati kita sebagai perisai, sebagai penepih ha. Jadi tahu dah setahu kitanya ialah syaitan terhari penepih kita We iman pada kita tetepih ya mari tetepeh dengan iman tu so dan zikir sebagai bekalannya ha tu bagi zikir untuk bekalan kita modal kita nak lawan syaitan anie we the kita let syaitan tu we peluang ke dia atau lek kenak kita atau suah pada kita atau bisik bunuh buruk pada kita Lek kita nak ada ni tu bagi senjata pada kita ilah iman ha bekalan pada kita daripada zikir dan istiazah sebagai senjata juga istiazah yaudzubillah minasyaitan rajim dan Allah memerintah supaya digunakan Kesemua kelekapan itu untuk menghadapi syaitan lepas itu suruh kita guna segala alat tadi untuk menghadapi syaitan ha, Mungkin nak kena pakai alat ini ha, syaitan itu ia pisah untuk eh, ha, untuk nak kena kamu semacam Mungkin kena pakai alat ini untuk menghadapi syaitan pakai bekalan ini, pakai senjata ini, pakai alat ini untuk menghadapi dia Ha tu kita dah lah dah kita. Ha ada Allah. Tak ada biar kata bila syaitan tu Tuhan bagi peluang pada syaitan, ha pas ikut ikut mula syaitan, sebelah dia manusia ni Tuhan tak gapo, bukan begitu. Tahwi dah halak kita. Kena kita nak guna dah Ha tu ya. Otak nak hadap syaitan itu. Manusia tidak dapat melepaskan diri daripada kekuasaan syaitan. Melainkan mereka yang jaga Allah terhadapnya. <tuh> manusia tidak dapat melepaskan diri daripada kekuasaan syaitan Mereka-mereka yang dijaga oleh Allah terhadapnya Setiap manusia itu ada syaitan berlaku Nak lepas daripada syaitan tak boleh itu. Ha, Mereka nya Kejahatan dia tu Ada orang yang mana Allah jagakan dia Maka selamatlah Jadi Setiap orang itu adalah Tak lepas daripada kuasa syaitan Mereka orang yang mana Allah jagakan dia barulah dia terlepas orang ada pakai senjata dia pakai Allah hak bagi pada dia tu untuk mai tu syaitan ha lepaslah dia kalau orang itu tak ada pakai senjata apa ha tu gua mengat syaitan gua dia ngetilah dia tu ha tu dia sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi min al jin قالوا وإياك يا رسول الله قال وإياي إلا أن الله عادني أعانني عليه فأسلم فلا يأمرني إلا بخير. هذا ساتو هدي. نبي قال ما منكم من أحد إلا وقد وُكِل به قرينه من الجن. قالوا يا قالوا وإياك يا رسول الله قالوا وإياي إلا أن الله أعانني عليه فأسلم فلا يأمرني إلا بخير ما شاء الله maksudnya tidak ada seseorang daripada kamu melainkan disertai, disertai dengannya oleh kawannya pada syaitan jin tidak ada seseorang daripada kamu melainkan disertai dengannya oleh kawannya daripada syaitan ataupun jin tidak ada seorang daripada kita manusia ni Melainkan yang ada sama kita ni syaitan ataupun jin Jadi nak lari pada syaitan, nak lari pada jin Tak ada hari kita ha. Jin bersama kita Duduk dalam rumah pun kita sama jin Kita tuat luar apa ada jin, duduk tuat kita semua ha. Tidak ada seorang daripada manusia ni Melainkan bersama dia tu jin Bersama dia Jadi tak nak takut dah kita ke jin, jin sama kita dah Jadi tak nak takut dah dia takut apa lagi eh, ya ada, ada ada sama kita dah jing ni tiap-tiap orang ada mereka bertanya sahabat tanya nabi dan engkau juga ya rasulullah akau pada jing juga ya rasulullah ada, sahabat tanya nabi entah engkau pun pada juga dengan jing ya rasulullah jawab baginda ya ada bersama nabi pada jin juga tiap-tiap orang ada jin belaka sama dia hatta rasulullah pun ada jin juga bersama dia Malaikat Allah telah menolongkan menolongkan aku ke atasnya. Maka terselamat. Ia tidak memerintah aku melainkan dengan perkara yang baik. Ha. Tapi Allah telah menolong aku. Bersama aku ni, bersama Nabi ni ada jin juga tapi Allah menyelamatkan aku ke atasnya. Allah selamatkan aku. Jin ada tapi aku selamat. Allah jaga. Maka aku terselamat. Selamat seperti budaya jin. Ia tidak memerintah aku melainkan dengan perkara yang baik. Set jin bersama nabi ni dia kena suruh nak ilham yang baik kepada nabi macam. Dia tak ada beri benda hak buruk kepada nabi dak. Nabi sore aja. Ha pesen Orang lain orang lain orang lain lagi tu adalah bersama jin ada benda malak ada benda buruk dan sebagainya nah, jadi kita dapat dia kata bersama kita manusia ni ada jin bersama kita nak lari tak benar benda ni Nabi telah cerita pada kita dalam hadis yang sahih nah. itulah kaum muslimin dan muslimat yang kasih sekalian ayat yang keempat yang sama kita min syarril waswasil khannas Ayat yang kelima Alladhi yuwasus fi sudurin nas Maksudnya syaitan yang membisik Dan mencapak khawatir Lintasan-lintasan buruk Dan jahat ke dalam hati manusia Inilah syaitan yang bisik Al-Khannas Yang membisik Syaitan yang membisik Dan mencapak khawatir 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 lintasan-lintasan buruk Dia Benda buruk Gambar benda buruk Nampak benda tak boleh dan jahat kenal hati manusia. Ah ha, kita minta berlindung daripada syaitan inilah lah. Syaitan membisikkan hati manusia itu dengan suara yang yang sembunyi, yang tidak dapat didengarinya. Lalu dia mencapakkan perkara kesamaran, perasaan ketakutan, kebimbangan, sengka jahat, menghiaskan keburukan supaya dia nampaknya baik memburukkan kebaikan supaya dia nampaknya buruk dan lain-lain. Ha, -lain. ini maknanya syaitan dia bisik lagu ni. Ini. Kita dapat rasa A dia rasa A kita ni dia. Syaitan membisikkan hati manusia itu dengan suara yang sembunyi yang tidak dapat didengarinya. Kita tak dengar. Ha. Utamanya kita tetah marilah benda tu tu. Ha, ya bisik buruk bagi kita tu kita tak dengar tapi perkara tu tu boleh kita berasa oleh hati kita ha, lagu tu lagu tu lagu tu apa lah lalu dia mencapakan perasaan kesamaran ha, perasaan kesamaran sok gitu sok gini orang ni lagu tu orang ni lagu ni sebagainya ha, tu jadi mari pasal sok dia makan duit ha, dia ni makan ha, dan sebagainya ikutlah dia mari sok jahat gitu jahat gini perasaan ketakutan perasaan ha, takut perasaan bimbang Ha, mari mari memusik lagi, kita ni. kita tu bahasa takut ke hatu dia juga duk duk kita lah hati. Betul Ha, kita bahasa takut ke hatu, takut ke jin, nak pergi kubur tu takut. Jadi perasaan itu tu, tu adalah daripada bisik ke syaitan. Kebimbangan. bimbel kat tu, bimbel kat ni. Ha, nak pergi kat tu bimbel nak kat ni bimbel. Ya tanah gi bimbel. Gi kat tu takut belaga kereta, buat kereta takut belaga, buat motor takut balik. Entah nak gi lah. Dia. Ha, dia. Jadi dia rasa macam. Sengka jahat. Ha, ya ya capak belaka. jahat pada orang tu, suka jahat pada orang ni sebagainya. Menghiaskan keburukan supaya dia nampaknya baik. Ha, ya buat benda buruk tu nampak baik. Ha, we nampak molat. Ha, benda benda buruk tapi ya hias jadi nampak molek, Memburukkan kebaikan supaya dia nampaknya buruk dan lain benda molek tu. Ha, benda benda buruk tu apa nampak baik benda baik nampak buruk ha gitulah ha itu semua tu adalah daripada bisik-bisikkan -bisik syaitan tapi kita tak nampak kita tak nampak dan kita tak dengar syaitan mengambil tempat di hati manusia untuk melaksanakan tugasnya iaitu was -was ataupun bisik-bisikkan -bisik ha yang ambil tempatnya hati manusia tempat dia Hati manusia adalah tempat syaitan duk tupu situ. Sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam, syaitan ala qalbi bani Adam. Fa idza dzakarallaha ta'ala khanas, wa idza ghafal waswas." Masya-Allah. Nabi kata, "Asy-syaitan jasimun ala qalbi bani Adam. Fa idza dzakarallaha ta'ala khanas, wa idza ghafal waswas." Maksudnya syaitan itu duduk mencangkung di atas hati anak Adam. Duduk congok cakung di atas hati, mana? anak Adam. Ha, duduk gitu congok situ. Di atas hati anak Adam. Ini Nabi Nabi wayak pada kita. Kita tak, kita tak rasa, kita tak tahu dah ni. Ha, duduk situ. Ya. Syaitan itu duduk mencangkung di atas ke atas hati anak Adam. Maka apabila ia menyebut nama Allah, syaitan itu mengundur dirinya. Bila sebut nama Allah, auzubillah minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim dan sebagainya ah ha, dia kundo dan apabila dia lalai bila manusia terlalai anak ada terlalai, maka syaitan akan membisikkan kejahatan berarti dia mengisi isi kejahatan eh? Ha, bila lalai tu ha dia mari khoya tu khoya ni mari pusing kata ada ha dia itu adalah syaitan bila mari pasal lagu tu kita auzubillah minasyaitanir rajim ha bacalah ha istiazah pada Allah Subhanahu wa Allah selamatkan kita daripada benda itu. Dalam susunan ayat, min syaril waswasil khonnas, menunjukkan di atas sifat bagi syaitan al-khonnas, iaitu, dia bersifat waswas, -was, membisik dan mengganggu, dan dia juga khonnas, datang dan menghilang. Dan di ekori pula dengan, al-adiyu wasusfi sudurin yang menunjukkan di atas kerja dan peranan syaitan itu. Ini segi susunan susun, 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 susunan ayat lah. Nah, dalam agama mengkajikan susunan ayat bahasa Arab ni kata dalam susunan ayat min syarril waswasil khannas menunjukkan di atas sifat bagi syaitan al-khannas. Nah, ini ni tunjuk sifat. Oh tu sifat syaitan khannas lagu ni iaitu iaitu dia bersifat waswas. -was. -was. Min syarril waswas. -was. Jadi dia tu syaitan khannas bersifat dia nya ialah waswas, -was, membisik dan mengganggu. Ya haru, ya kacau dan dia juga khanas datang dan menghilang yang mari dia ya ghaib yang mari dia ya ghaib ha jadi ini sifat dia dan di ekori pula ayat tu dengan allazi yuwaswisu fi ini yang menunjukkan di atas kerja dan peranan syaitan itu Ini kerja dia waswas -was. itu kerja dia nah maka susunan susunan ini dapat menggerakkan suatu perasaan kesedaran dan berjaga-jaga daripada bisikan dan keburukan itu dengan ada persediaan dan persiapan untuk menolakkan keburukan itu yaitu dengan bertumpu dan berlindung kepada Allah yang tunggal dengan senjata iman dan zikir kepada Allah Azza ha, wajalla. jadi dari susu ayat tadi kita dapat tahulah sifat syaitan dan di hijau dia. Sifat syaitan dan hijau syaitan kita dapat kenallah. Jadi Maka dengan susunan susunan ini dapat menggerakkan suatu perasaan kesedaran. Ini kita sedar. Menggerakkan perasaan kesedaran pada kita bila kita kenal syaitan sifatnya lagu tu dan kijanya lagu tu, maka kita sedarlah. dan dapat berjaga-jaga daripada bisikan dan keburukan itu. boleh kita jaga, boleh kita ingat. Ha kata demo ni lagu ni, sifatnya lagu ni. Ha, kijanya lagu ni. Kalau itu kita boleh jaga, boleh kita beringat. Dengan ada persediaan dan persiapan untuk menolakkan keburukan itu. Ha, kita ada boleh kita jaga, boleh kita beringat dengan persiapan untuk nak tolakkan benda itu. Yang mari boleh kita tolak, yang mari boleh kita tolak. Iaitu, ni senjata kitanya. Dengan bertumpu dan berlindung kepada Allah yang tunggal. bertumpu ha, kepada Allah. Nak pergi pada gali, tak boleh lagi, tak boleh lagi dah. Kena bertumpu pada Allah dah kita ni. Ha, bila syaitan mengalami lagu ni, kita bertumpu lah pada Allah Ta'ala. Dengan senjata iman. Ikut bagaimana Allah telah perintah kita. Pakai senjata iman. Dan zikir kepada Allah Azza wa Jawa. Senjata iman. Dan zikir kepada Allah Ta'ala. Itu senjata kita. Ha, jadi, itulah apa dia, ya, cara kita nak menolak syaitan. Jadi, jadi Bukalah kita menolak dengan cara-cara lain pada bertupu pada Allah. Ha. Tadi tidak ada cara nak bertupu pada Allah. Lain pada tupu pada Allah, tak leh gigilah kita dengan syaitan ni. Ha kerana syaitan dia dia cirak dah. Dia lawan kita, seteru kita dah. Ha. Maka Allah wit kepada kita dah dan Allah akan jaga kita kerana dia tu beri dah ajaran pada kita, beri senjata pada kita. Pakai senjata, senjata itulah minal jinnati wan nas maksudnya minta perlindungan dengan Allah itu daripada waswas -was, bisikan dan hasutan yang keluarnya daripada jin dan manusia jadi minta lindung dengan Allah daripada waswas -was syaitan bisikan syaitan hasutan syaitan dan juga hasutan yang keluar pada manusia daripada jin dan manusia syaitan jin dan manusia jin menampakkan waswas -was. -was dan bisikan-bisikan buruk ke dalam hati manusia dengan suara sunyi yang tak dapat didengarnya dan kesannya dapat melakukan berbagai-bagai keburukan dan kemusnahan di dalam hidup manusia. Ha, jadi kita minta berlindung kepada jin dan juga berlindung kepada manusia. Jin ni waswah dia nya dia bisikkan benda buruk dalam hati manusia Dengan suara yang mana tak dengar Tapi kesannya pun, pun daripada dia bisik tu Ialah melakukan berbagai bagai keburukan Timbul berbagai bagai keburukan Benda-benda yang buruk, benda tak boleh timbul Dan kemusnahan dan kerusakan dalam hidup manusia ni Maka menunjuk kata jalan jin, ha, tu bila timbul benda buruk dalam hidup dalam hidup kita manusia ni Manusia juga bekerja sebagaimana kerja-kerja syaitan pada mencapakkan was-was dan bisikan ke dalam hati sesama manusia dengan suara yang didengarinya. Ha, manusia pula, ia bisik juga tapi bisikkan manusia ini dengan suara dengar. Ha, ia bisik, mencapakkan benda-benda mudah buruk pada kita. Dia bisik tu hasil, perasaan bisik dia dah. Ada. Ada. Hasil oleh syaitan bisik dia dah berapa buruk, buruk. Dia bisik kita, dia manusia, kita manusia, kita dengar bisik dia tu. Ha dia. Jadi bisik dia tu kita, kita dengar, dia menghiaskan perkara yang buruk dan memburukkan perkara yang elok, membangkitkan perasaan dalam hati dengan kata-kata yang menyesatkan, dia menyamarkan diri sebagai seorang penasihat yang baik dan benar dengan kata-kata nasihat yang benar. Tetapi sebaliknya pengikut nasihat itu menjadi mangsa kepada keburukan dan kejahatan syaitan daripada jin dan manusia. Ha, ini dia. Jadi, bisikan hak manusia ini kita dengar, dia menghiaskan perkara yang buruk. Ha, Benda tak malak, ia juga tak malak. Ini ha, hak, hak manusia ini. Supaya jin dah lah. dan memburukkan perkara yang elok. Ha, benda tak mau, benda hak molek tu nampak buruk, benda hak buruk nampak molek. Membangkitkan perasaan di dalam hati dengan kata-kata yang menyesakkan. Ya tanik ke dalam hati manusia ni perkara ha, yang menyesak dengan kata-kata ha, yang menyesak. kata yang otak oh, sesuai menyesak oranglah. Jadi bila dia bisik pada manusia tu, manusia tu dengar sesama manusia ni. Dia menyamarkan dirinya sebagai seorang penasihat. Dia menyamarkan diri dia. Dia tubuh dia tu, sedang tubuh dia tu sebagai penasihat yang baik. Oh, ini nasihat baik ni. Oh, yang sebut ngoyak benar molek. Ngoyak benar hak benar, takut dia tu sesak gitu gini. Ini. Ha, ni ni manis jingi pada manusia. Dia menyamarkan dirinya sebagai seorang penasihat yang baik dan benar dengan kata-kata nasihat yang ia benar. Ha, ia pada manusia sebagai nasihat pada pada demo. Ha, jadi nak wajak benda yang benar. Ha, jadi jadi ini adalah pada bisikan syaitan manusia. Jadi, ia menyamar diri sebagai orang nasihat. Ha, nasihat dia meramal-ramal ni nah, dia mau jangan dengar TV-TV chong, tiga tiga pak chong tu. Kerana itu adalah nak menyesatkan manusia. Oh ya ayat gitu na. Ada. Misalnya. Dia biasa dengar ni, ada. nak ha, nasihat pada pada kaum muslimin dan muslimat semua ni, jangan buka dengarlah TV di dekat Pak Chang tu, ada. Karena itu ada nak menyesatkan manusia. Tolong tolong nasihat bagi kepada demo ya, hamba ni. Ada. Itu bisik ke syaitan tu. Ada. Ada, ada. ya. Nampak tak? Ha, ini ni sebar Ke atas pun supaya juga kau partai, juga. Juga, pak tai tombol, Supaya juga. Ni sehat juga tak dengan tiga pak cong TV tu. Ini. ini adalah bisik ke setan yang menyamarkan tubuh sebagai penasihat. Sebagai penasihat. Takut dia mau sesak. Kan? Molek tu. Takut dia mau sesak kena dah. Kan? Tapi dia tu menyesatkan orang tak khabar. Kan? Dia tak khabar tu menyesatkan orang. Nah, ha, Na'udzubillah. Tetapi sebaliknya, Pengikut nasihat itu menjadi mangsa kepada keburukan dan kejahatan syaitan daripada jin. sebaliknya, orang yang turut ni lah jadi mangsanya. Ha, jadi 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 mangsa. apa dia? Masar ke apa yang si, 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 apa? Penjira, Jadi kita hak dengan nasihat saat ni lah penjira. Jadi jadi mangsa kepada apa? Pada kejahatan dan keburukan syaitan. Sebab apa? Bila kita tak dengar waktu pak TV tu, tak ada reti gapo. Ni. Dok ngaji jahil dok tak reti. Orang pergi kat takar dah kita nak dengar takut sesak. Ni. Ha dia. Dok dengar takut sesak. Ah, mudah tak dengar, tak dengar. Dok bukanya, buka hak buka, nu. Ha lakon tu lakon ni sebagainya. Ha tu tak apa, tak larat tu. Ha tu tak ada tak ada pia tu. Hak larangnya hak tiga pak ni. Jangan nak buka, jangan dengar. Ade. Hak tu tak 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 larang. ni adalah waswas pada syaitan jin dan manusia. Ade. Auzubillah min syaitanir rajim. Itulah kaum muslimin dan muslimat rupa apa dia? Bisikan syaitan daripada jin dan daripada manusia. Benarlah firman Allah subhanahuwataala. Allah firman, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal ingsi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zinqul qawli wa urura anam ayat 112 maksudnya dan demikianlah kami jadikan bagi setiap orang nabi itu musuh-seteru setiap orang nabi ada musuh Allah jadikan setiap orang nabi itu ada musuh nabi itu ada musuh ada seteru dia yaitu syaitan daripada jenis manusia dan jenis jin syaitan ini adalah seteru bagi apa dia mana bagi setiap nabi seterunya ialah syaitan pada jin dan syaitan pada manusia sebagai sebahagian daripada mereka membisikkan pada setengah yang lain akan perkataan yang endah untuk menipu manusia. Membisik, Hak ni bisik kan ni, hak ni bisik anu. Ada untuk nak menipu manusia. Pasal adillah, ada. Ha tu sebab tu kita tu kena beringat, kita kena belajar, kita kena bakat tahu pakai tahu agama-agama. We tahu itu banyak, we tahu banyak sikit, we banyak sikit tahu tu. Ha jangan duk sekadar hak tahu sedia, tambah, tak ada nak tambah dak tu. Ha tu. Ha, kena tipu dia mahu sengatilah. Ada. Maka untuk mengelak daripada bisikan dan hasutan syaitan, jin dan manusia Kita umat Islam diperintah supaya selalu meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu Yang tunggal tanpa bersyirik dengan sesiapa pun dalam permintaan dan perlindungan itu ha, Jadi untuk kita mengelak daripada bisikan dan hasutan apa dia ha, Syaitan Daripada syaitan, jin dan manusia itu Kita umat Islam ini diperintah supaya minta perlindungan daripada Allah. Kita minta perlindungan daripada Allah, minta istiazah, minta apa ma dia maunah daripada Allah dan minta istiazah daripada Allah yang tunggal tanpa bersyirik jangan syirik dengan Allah Taala dengan sesiapa pun dalam permintaan. Dalam minta kita tu tidak syirik dan perlindungan itu kita tak tak, tak syirik. Ha, jadi minta daripada Allah yang tunggal. Terus kepada Allah Taala. Ha tu sabit kata sabit gani daklah itulah kita diperintahkan supaya dapat selamat daripada jin daripada khasut tanjing dan syaitan daripada syaitan jin dan syaitan manusia tu. Itulah kaum muslimin dan muslimat. tiga ayat yang sama kita tu adalah ah matlamat kitanya kita ah boleh tahulah apa yang mana kita belajar tadi daripada matlamat untuk kita kenal jin kena dan itu ada senjata kita untuk lawan jin dan sebagainya pengajaran daripada ayat daripada ayat tadi kita dapat tip pengajarannya satu Allah mengajarkan kita cara beristiazah minta perlindungan istiazah ni minta perlindungan daripada keburukan dan kejahatan syaitan manusia dan jin Allah ajar kita untuk kita istiazah minta perlindungan, supaya selamat daripada keburukan kejahatan syaitan jin dan manusia Iaitu dengan menghadirkan sifat-sifat yang tiga Rububiyah, kemilikan dan ulihiyah azza wa ha, Jadi dalam dalam ajaran Allah tadi itu Allah bagi apa dia, tiga sifat ha, uh, Rububiyah ha, uh, Rabbin Nas Dan kemilikan Malikin Nas Dan ulihiyah Ilahin Nas Tiga-tiga itu -tiga, -tiga tu, bagi ajar kita Kul'a'udhu Rabbin Nas malikin nas ilahin nas dan dengan sifat-sifat itu dapat dijaga dan diselamatkan daripada keburukan tersebut insyaallah dengan sifat itu adalah kita akan dapat selamat daripada keburukan syaitan dan tipu daya dia tu yang kedua tempat perlindungan dan tupuan hanya Allah jua tempat kita berlindung tempat kita bertupu Allah tidak pergi pada yang lain dah tidak kepada yang lain dan beristiazah kepada yang lain daripada Allah adalah syirik dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kalaulah kita minta berlindung kepada yang lain daripada Allah Berarti kita bersyirik dengan Allah pula ha, Kita minta berlindung dengan, dengan Allah tidak pada yang lain Yang ketiga diberi peringatan bahawa Iblis adalah seteru yang paling hebat pada manusia Dan baginya pembatu-pembatu yang terdiri daripada jin dan manusia ha, Kita ingat kata Iblis adalah seteru yang paling hebat pada manusia penolong dia pembantu dia nya terdiri pada jin dan juga daripada manusia. Ha. Hmm. Ya keempat diberi senjata kepada orang mukmin untuk menghadapi bisikan, tipu daya dan segala keburukan syaitan daripada jin dan manusia dengan senjata iman dan zikrullah. Allah. Ha, jadi kita diberi senjata untuk kita nak hadapi bisikan dan tipu daya itu ialah dengan senjata iman dan zikir kepada Allah Taala. Ha, maka itulah senjata kitanya. Jadi kita tu gunakanlah senjata tu untuk menghadapi tipu daya dan bisikan jin dan eh, bisikan jin dan bisikan manusia. Ah ha, semoga kita selamat semuanya insya-Allah. Itulah kaum muslimin muslimat tiga ayat yang mana dah sama kita, yang mana kita dapat pada hari ini. Alhamdulillah. Maka cukuplah kita setakat ini hubungan dengan eh, pembinaan diri dan kita insya-Allah masuk pada hadis kita sikit ada uh, hadis 40 kita tu insyaallah kita sama hadis sikit lagi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil Sallallahu alaihi wa sallam sayidina al-Mustafa Muhammad wa alihi wasallam. Ah marilah kita ikuti hadis 40 dalam hadis hidangan ruhi ini yang kita duk hadis yang ke-36 ha, muka 76 dah ada ada, ada bawa tu ada tak bawa tak apalah tajuknya tegak pendirian qala rasulullah wa man yuridillahu bihi khairan Yufakkihu fiddin din wa inna ma ana qasim wallahu yu'ti walantazala hadil ummah qaimatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah ruh al-bukhari satu muka 25 maksudnya sesiapa yang Allah kehendak kebaikan dengannya maka ia memberi paham kepada kepadanya tetap agama mai yudillahu bi khairan yufaqihu fiddin siapa yang mana Allah hendak kebaikan pada seorang itu dia faham tetap agama dia faham tetap agama ha, maka tunjuk kata orang itu tu Allah nak we, apa dia kebaikan pada dia lah dan sesungguhnya saya adalah orang yang membahagi dan Allah jua yang memberi nabi kata wa ana aku nak bagi ya bagi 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 orang beri ni Allah aku bagi personal kad banyak anak tu Allah berilah pada orang itu tu ya. ha, aku beri ni 100% dah tapi hak dalkat tu dekat pada boleh demo ni Allah bagi dia 50% dan demo ni 70% dan 80% eh nabi orang yang qasim orang yang hajer orang yang ha bagi ni hajer hajer lepas tu nak utimo anak ana tu Allah yang bagi situ ha Allah habilkat dan dan sentiasa umat ini masih tegak di atas perintah Allah Ha, walan tazal hadzal ummah qaimatan ala amrillah ha, masih ada masih apa ni sentiasa umat ni tegak di atas perintah Allah tiada dapat memudarat bahaya terhadap mereka oleh orang yang menyalahi mereka sehingga tiba urusan Allah jadi ada orang yang menyalahi mereka itu tak ada lebih mudarat pada pada umat ni orang yang menyalahi <tuh> apa dia umat ni tak kuasa nak buat mudarat pada umat ni sehingga datanglah tiba-tibalah urusan Allah dan nah, siapa kena ke Allah tak apa jadi ke mana-mana apa -mana ha, diri manusia lain nak buat yang menyalahi umat ni nak mudarat tak mudarat mereka tak kuasa nak mudarat ha, jadi orang yang bagi nak bagi mudarat atau bagi manfaat ialah Allah Subhanahu taala bila sampai masanya itulah kembali pada Allah lah benda tu ya anti tadi dia pengajaran pada hadis yang mana sama kita ni yang pertama memahami hakikat agama adalah suatu kenyataan Allah yang amat penting ha, nak faham hakikat agama sebenar tak sebenar ajaran agama ni adalah suatu kenyataan Allah yang amat penting ini pemberian Allah lah ni betul nak faham tu kerana dengan memahami hakikat agama yang sebenar itu akan dapat melancarkan segala urusan agama dengan baik dan licin Ha, jadi bila kita faham okay, kat agama sebenarnya kita dapat jalan urus tak agama dengan baik ha, kalau tak faham tu dia ya nak jalan tak leh lah ha, tu, sebab tu orang yang mana Allah faham ni adalah Allah bukakan pintu kebaikan kepada dia dah nah, Alhamdulillah mereka yang Allah kehendaki kebaikan kepadanya ia memberi kepadanya pahaman agama dengan sebenar dan sedalam-dalamnya kemudian mudah pula untuk dilaksananya orang yang mana Allah kandaki kebaikan Allah beri pahal agama hak sebenar dia beri pahal dalamnya pahal dalam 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 agama itu dan mudah pula untuk laksananya mudah nak pertibat ia ya, terkadar nak pahal itu pun sadah lepas itu nak buat apa payah terkadar pahal dah lepas itu tak dapat hidayah pada Allah untuk nak buat dia tak buat ha jadi yang mana Allah nak kebaikan pada dia tu Allah payah mudah dan mudah dia buatnya ha taklah payah nak buat dia tak benda tu benda bukan payah ha benda bukan payah benda buat tu bukan payah tapi bila tak dapat hidayah dan taufik pada Allah soal tak buka pada dia tu payah nak buat payah nak buat maya dua ke payah baca Quran pun payah hari-hari itu. Benar tak payah hari Tapi nak baca payah. Ada? Ah, ha, tak berasa nak baca, bahasa jemu, bahasa puas tengok Quran pun bahasa puas. Ai. Alah. dia. itu alhamdulillah Allah hidayat pada kita semua ni pada kebaikan tu, dapat pahala dapat dapat kita buat. Semaya jemaah, oh, bukan payah, orang okay, bagi saja tapi payah nak pergi Ha tu. Satu agak tak ada nak kebaikan pada dia tu. Yang ketiga segala ilmu adalah ilmu Allah. Ain kata Ilmu semua ilmu Allah belaka. Dia mengajar dan memberi pemahaman dan tangkapan yang yang baik kepada mereka yang ia kehendaki. Maka berbahagia dan bertuahlah mereka yang dikurniai pemahaman yang baik terhadap agamanya. Ha, ya, jadi agama ya, ilmu ilmu Allah. Allah mengajar. Allah beri pahami kepada kita. Allah beri takapai. kepada orang yang mana Allah kanak ki. Saya ha, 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 nak beri itu, ia ya mudah. Saya buka bagi dia. Ya. Orang ini bahagialah, bertuah lah. Ha, mereka yang mana Allah, Allah, yang mana Allah yang baik terhadap agamanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, maka kita bersyukurlah pada Allah Ta'ala yang bagi pahami pada kita semua setakat yang mana kita pahami ni Dan dapat kita laksanakan setakat mana yang mana boleh kita laksanakan Dan kita minta hidayat taufik pada Allah untuk tambah lagi pada apa yang mana Allah bagi pada kita tu Tambah lagi bagi setakat ni tak Yang keempat Mereka yang telah dikurniakan pahaman yang baik Dan melaksanakan ajaran agama itu dengan sepenuh kesungguhan maka dia sentiasa berada dalam jagaan Allah Subhanahu insya-Allah. orang yang mana Allah beri pemahaman yang baik dan dia dapat laksanakan, dapat pertibatkan dengan penuh kesungguhan dia tu, mengikut kemampuan dia tu, maka orang ini Allah jaga dia. Allah jaga dia. Tidak dapat memberi bahaya kepadanya oleh mereka yang menyalahinya. Walaupun mereka terpaksa menepuhi berbagai-bagai ujian Tetapi mereka masih tegak di atas pendiriannya yang benar itu Sehingga tibanya urusan dan ketetapan Allah yang terakhir ha, Jadi orang yang mana Allah buka pintu hati lagu ini Dia dapat buatkan benda baik Mikut kemampuan kema dia Orang ini Allah jaga dia Walaupun dia terpaksa kena menghadapi ujian Ujian ini biasa ya Nabi-Nabi kena uji Nabi benar Ya, tapi Allah jagakan. Ha. jadi ada ujian dalam ujian tu adanya hikmah hikmatnya maka orang yang mana Allah bagi pemahaman yang baik dan dapat laksanakan benda yang baik dia tetap dijaga oleh Allah dan dia tu walaupun terpaksa kena menepuhi berbagai ujian tapi dia masih tegak tegak atas kebenaran dia. Ha, tegak atas kebenaran dia. Ha, maka tegak tak kebenaran ni satu benda ia bukan mudah ha, satu benda yang bukan, mudah sehingga tibalah keputusan pada Allah wal akibatu lil muttaqin lah ada dan akibat terakhir adalah bagi orang orang yang muttaqin Allah nak serahlah lagu jadi bagaimana mana tu terserahlah pada akhir tu ha, itulah maknanya kedudukan kita umat Islam yang kelima Hadis mengajarkan supaya kita tetap pendirian dalam melancar dan menegakkan agama dan bersabar dalam menghadapi segala ujian dan rintangan sehingga tiba ketetapan daripada Allah yang terakhir insya-Allah. Jadi hadis ini mengajar kepada kita supaya kita tu tetap tegak di atas pendirian, sabar dalam menghadapi segala ujian dan rintangan sehingga tiba ia terakhir akhir keputusan kepada Allah Taala lah. Allah nak bagaimana Al tu serah pada dia. Ha kita tu kena tegak ya di atas pendirian yang benar ni. ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar umatnya berdoa kepada Allah supaya sentiasa dipimpin ke jalan hidayat. Ha nabi mengajar umat supaya berdoa eh, kepada Allah supaya Allah terpimpin ke jalan hidayatnya. Di antara doa Nabi ajarnya Allahumma alhimni rusdi wa izni min syarri nafsi. Allahumma alhimni rusdi wa iz wa izni wa izni min syarri nafsi. Nah, itu doa. Maknanya ya Allah, tunjukkanlah saya ke jalan petunjuk bagiku. Minta dia tunjuk jalan. tunjukkanlah saya ke jalan petunjuk, jalan hidayah. Mana jalan hidayah? Jalan petunjuk ke jalan baik. Minta tunjuk bagi aku dan jauhilah aku daripada keburukan diriku. Ha, minta teh jauh min syarri nafsi. Keburukan diri dia minta jauh. Ha, minta teh kita daripada keburukan diri kita. Diri kita, kita ni adalah banyak benda yang buruk ni dari itu. dalam diri kita ni yang dok tipu daya oleh syaitan tak dia. maka itulah doa Nabi ajar kita dan kita berdoalah dan istiazah istiazahlah istiazahlah dengan Allah Taala daripada syaitan-syaitan. Itulah kaum muslimin dan muslimat satu hadis yang mana sama kita pada hari ini yang dapat kita ambil faedah daripadanya insya-Allah. muslim muslimin dan muslimat yang sekalian, alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Taala yang dapat memanjangkan umur kita dengan sampai kita masuk tahun baru hijrah. Sekarang itu tahun baru dah ni, pi mai dah kita ni. Eh pi mai dah kita. Alhamdulillah Ha, ini kita telah masuk tahun baru hijrah hari ini hari yang kedua di bulan Muharram 1436. Ini 1436. Alhamdulillah. Hari ini adalah hari yang kedua dan hari Ahad dapat adalah hari yang ke-9. Hari Senin atau hari 10 jumpa pula kita dengan hari Asyura. Ini jumpa kita hari Asyura sebagai tazkir mengingatkan kepada kita hari 9 hari 10, ataupun 10 sebelah adalah disunatkan kita berpuasa hari Ashura Hari Ashura minggu depan. Jadi kalau mengikut petiting yang mana sama kita ni banyaknya adalah hari ini hari yang kedua. jadi mungkin ada balainya petiting lah. Ada. jadi kalau hari ini kedua maknanya ahad dapat tu hari yang ke sembilan. Ada ya. Ha kita puasalah hal -hal, apa lapan tu. Sembilan, sepuluh. Puasa dua hari. Ada Supaya dapat menyalahi Yahudi. Yahudi puasa sehari ya saja. Ya. Ha Yahudi puasa sehari hari Asyura. Ha kita puasa dua hari kerana menyalahi ulung Yahudi. Ha, maka itulah sebagai peringat pada kita takut kita lupa. Ha dia ingat petitin ha, puasa ni sampai hari hasib cek tu lambat lagi banyak boleh lagi. Ha kita sapa dulu dah sapa-sapa dulu dah. Alhamdulillah. Itulah sebagai teguk pada kita semua. Semoga kita dapat ikut jalan yang baik, ikut apa yang mana Allah dan Rasul telah mengajar kepada kita Allah. alaihi Insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.